Qaf. Qa. Qa. Qi. Qu. Jim. Ja. Ja. Ji. Ju. Ta. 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 Ti. Tu. Dal. Da. Da. Di. Du. Ba. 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 Bi. Bu. Shin. Sha. Sha. Shi. Shu. Ya. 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 Yi. Yu. Wow. Wa. Wa. Wi. Wu. Bod. Bo. Bo. Bi. Bu. Lam. La. La. Li. Lu. Ra. Ro. Ro. Ri. Ru. Ra. Ro. Ro. Ri. Ru. Sod. Sa. Sa. Si. Su. Sin. Sa. Sa. Si. Su. Zay. Za. Za. Zi. Zu. Nun. Na. Na. Ni. Nu. Mim. Ma. Ma. Mi. Mu.